clincher thyroid or your thyroid gland. Clincher thyroid only got one hormone. Number hormone here, the hormone tiroxina ataupun thyroxine hormone. And what does thyroxine hormone do? Dia mengawal kadar metabolisme badan. Ada satu lagi fungsi dia buat. Dia juga mengawal perkembangan mental dan fizikal. What does it do? It controls your metabolism rate. What is metabolism? Metabolism is your activity, cellular activity. How fast your cell burns food. Berapa cepat you punya sel badan bakar makanan is metabolisme. Orang yang metabolisme tinggi, dia tak boleh gemuk. This is just kurus. Dia makan banyak pun dia kurus. Okay?